Banyak aku kisah ini kau tu apa? Nek. Ini baru banyak langsi ya. Bodoh gelap apa? Bodoh gelap. Mana yang kabur tu? Ni. Tas. Bila lagi bikin ambil dulu, Jack. Hello, Ustaz. Okay, cut. Okay, apa tadi action action? Okay, camera action. Okay, ready? Yang ni sedap. Okay. Okay, cut, cut. Jadi kita lalu berdua pakai kasut ke rumah tu. Okay, tak. Action. Okay, cut. Okay, action. Okay, action. And action. Nation. Dua orang banyak langsi ya. Okay, action. Cepat ni, cepat ni. Cepat lah, start ni. Action. Ya. Ya. Dah, belum lagi. Itu lah. Kena, kena. Kena, action. Yeah, nation.